Eh, dah banyak tau ni, dah lebih 10. Tahu, tahu, dia kena. Ha? Dia kena. Dia kena? Kalau macam kita tak bawa apa pun. Tak nak bayar, nak bayar betul kan, kita boleh kena. Dia naik, naik, tak isi pun. Kita dah pegang ni. Tak keluar pun minyak. Naik ayat lagi. Ya lah. Dia dah tu dah. Kita kira. Dia isi ni. Dia naik. Ha? Dia, dia tak nak keluar. Ha? Tak nak keluar. Tak tahu dia. Aku tanya dia keluar. Kata tak betul-betul nak keluar. Apa? Dia kata rompak dia. Tak, sekarang ni kau dah tunjuk video belum? Dah. Habis macam mana nak charge berapa? Separuh ni. Separuh. Masalah dia macam ni. Tak mesti macam mana. Tak berhenti lah. Daripada kita yang terletak, naik dia. Gila ni lah. Isi tadi sampai 50 liter. Habis tengok, letak kita nak goyang-goyang, naik. Naik. Apa pun.